Siapa cepat dia dapat. Yes, kita ada hari ni Proton X50 Premium berwarna armor silver. Alright, loan approved. Lebih kurang 1 minggu boleh dapat. Tak macam dulu masa mula-mula launching Proton X50, waiting estimate 6 bulan, 7 bulan. Sekarang production dah laju, spare part dah laju, semua laju. Loan approved, 1 minggu boleh dapat. So ini estimate monthly payment untuk Proton X50 Premium. Alright, lagi besar down payment, lagi rendah bayaran bulanan. Okay, untuk interest rate sekarang paling cun, lebih kurang 2.2% hingga 2.8%. Untuk interest rate ni ditengok pada background, bukan pihak Proton yang tentukan interest rate anda sama ada tinggi ataupun rendah. Pihak bank yang akan tentukan interest rate anda berdasarkan background anda. Background anda lagi strong, lagi cun, lagi rendahlah interest rate dan lagi rendah bayaran bulanan. Antara faktor-faktor yang mempengaruhi interest rate, dia akan tengok pada rate gaji, jenis pekerjaan, jenis jawatan, background company tempat bekerja, komitmen, si Chris dan si Tos. Itu antara benda-benda yang akan pihak bank pantau. Dia akan buat rumusan, keluarlah result dia sama ada interest anda tinggi ataupun rendah, ataupun loan anda approve ataupun tak approve. Untuk anda yang berhajat memiliki Proton X50 Premium Armor Silver, siapa cepat dia dapat, loan approve, 1 minggu boleh dapat. Boleh call Abang Syed di talian 013-405-4279, Syed Proton Sedunia.